Ya ya ya. Orangnya. Survivor pening lagi pening shot. Kenapa pernah join lah Survivor? Ah, dua kali ya. Pening tu. Habis tak? Habis tak weh? Kejap pergi sana, kejap pergi sini, kejap pergi Sanyurito sana, kejap pergi sini pening shot. Kau dah complete dong weh? Survivor? Pernah complete 15 weh? Nak? Tak pernah tu. Eh kalau aku paling boleh banyak dapat. aja. Enam. Kau dapat reward banyak tu. Aku Tu itu tu. aku punya teammate pro sial. Kau dah berapa kali complete? 15 tu. Sekali je. Sekali. Eh lama tu. Dekat 50 minit kat aku main tu. Lama lah. Bapak dia. Aku Lama pun ada sih. masa. Aku mana ada masa nak lama-lama sangat kan. Saya sudah hantar invite. Eh kau invite apa ni? Aku kena buat apa? Join lah. Ada lagi ke? Ni ada lebih kan? Ada. Tadi dah invite lah. Tadi voice chat. Oh, dia kena macam tu eh. Okay, on. Scam tu. Asal lah tu. Korang lah kena scam dengan seller GM GM oh, Omar. Damn. Damn. Sibuk tu. Sibuk boleh tu. Eh, sibuk baik lah. Weh, capik power si. 33. Ay, Akif. Ya, Akif dekat YouTube tu. Akif ni. Selfie. Selfie lu, screenshot. Kau selfie je lah. Tak, screenshot. Screenshot tu share kat group lah. Ah, baju putih saya. Yeah, macam taekwondo. Taekwondo. Ya. Ya. Tapi kencur roh dulu. Oi samurai. Taekwondo tu mulai. Siapa nak ni? Siapa nak host ni? Kau lah. Eh, come lah. Huh? Push. So share, share. Ha, lebih kurang Akif menunjukkan level kepoweran kita orang. Kepoweran tak, eh. Tak nak main saya. Kasih on. Jom. Anak nak susu celaka Akif. Anak anak dah masuk berak tadi lo dah. Okay, kau tengok pro main game. Eh, kau cakap dengan Hakim kat mana? Kat Hakim kat YouTube. Kat YouTube. Yeah. Hakim, dah lah main main Overcooked tu. Bodoh Hakim, kasih puting kau, Pit. Eh, level tu menunjukkan level kepoweran korang. Kasih puting. Takkan. Puting siap. Eh, Survivor Shot Avenger. Apa sia? Eh, aku kena buat apa ni? Main apa ni? Nak kena apa ni? Hold button tu ready up. Ready lah, aku dah ready lah. Okay. Ready. Din. Oh, aku lupa. Okay. Woi. Tengok lah sampai wave berapa sel. Aku bet 5 lah max tu. Tu lah. Kalau 5 kita legend kena lah. Celebrate tu. 5 celebrate eh. Kita kena share. Kena share. Eh, aku feel day ni 15. Eh 15 tu legend sekali je tu aku join. Tu Okay, kasih beli game. Kita orang perlukan hunter tu. Aku rajau kat YouTube. Dia main solo survivor tau. Sampai 15 ni. Apa power dia. Team eh? Benar lah. Akim tu. Bukan tu, bukan Akim, bukan Akim. Kush Mami ke? Siapa saya Kush Mami? Mari. Pishima tu. Buat apa ni? Kau pecah. Ya. Aku ikut lah. Aku ikut Roni lah. Roni jalan-jalan je. Oh ni game, ni apa ni? Oh Survivor. Oi, aku tidur aja. Aku
tu. Kembali dengan apa, Wik? Pantai. Wih, pantai tu. Pantai? Mana? Show. Oh, lah pantai lah. Pantai. Wih, capi KS. Kill tu. Bagi aku kill tu. Tak ada kill gini. Tolong. Tolong. Aku dah tertidur. Apa ni? Tolong, aku tertidur. Datang kat aku ni sini. Dekat mood. Oh, kau ni ada. Wave satu pun tak lepas lagi ni. Mana kamu? Ini baru nak conquer tu. Kau kena conquer tu baru dapat wave. Oh, ya. Yeah. Ini baru belum wave. Oh, shh, mami ada dah. Reward fire increase ni apa tu? Ui, serius lah. Kalau kau punya arrow fire, dapat dah increase damage. Okay, wave dah datang. Budak masuk dah. Oh, ada drum lah. Eh, drum ajak weh, jangan sorang-sorang. Mana korang weh? Aku atas kau. Dia tu dah datang. Ikut angin tu, ikut angin. Tak ada angin. Asal ikut angin tu. Angin tu clue tu. Eh, drum dia setiap ni eh? Setiap drum. Kamin merah tu nyawa. Mana kamin? Aku dekat atas. Jangan aku datang. Kamu sorang-sorang. Kat cliff ke? Kat cliff ke? Oh. Aku hulu. Damn, aku lambat. Tercidup lagi. Ayo, okay guys. Oh, racun lagi, racun. Mari kamen, datang kat aku sini. Weh, dekat pantai. Eh, pergi boat dengan pantai. Kami kat mana? Aku nak heal kau ni. Weh, aku join the party. Weh, aku join, weh. Yo, join the party lah. Weh, aku ketuk aku je. Weh, heal dia kat aku lah. Datang sini, Kamen. Weh, lagi satu tu aku lah. Weh, Akim boleh. Weh, Akim mana? Bukanlah, bukan. Let's go guys. Dia dekat merah weh, merah mana tu? Weh pantat, eh aku nak drum weh. Mana kamen tu? Aku tak nak ketuk lah. Kamen merah weh tu. Ya, kamen mana? Oh, ni kat drama. Okay. Weh Hakim adi lah. Okay weh. Bukan aku lah. Kau tengah overcook ke apa? Aku dah bawa rupa FIFA. Aduh. Okay. Kita tengok pro main game. Ni mana saya bertergabung saya semua. Weh, kita weh, rampage kan. Serius, weh dulu. Weh, mana aku? Balik ke bil? Rampage kan, ayung angin tu. Weh, yang Din tu dia macam supporter ke apa? Dia macam dari jauh ni. Apa dia? Itu hunter. Eh, beach, weh, beach. Beach. Aku support kan? Aku yang paling noob. Kau support yang macam tembak daripada jauh tu ke? Itu hunter. Tak, dia bagi apa? Dia bagi heal. Kalau heal macam tu, kau kena rapat dengan seorang je lah. Haa, kau dengar tu Aki bagi. Wah, eh, clip. Kau kena fokus. Kau kena lompat kat situ, pahal tu. Kalau healer kan, kalau healer, kau kena fokus dekat siapa paling banyak damage. Bagi damage, siapa? Aku lah, sebab aku paling noob. Kau kena dapat dengan kami lah. Tak nak, aku lari pada Aki. Ada coach lah. Sebab kalau aku Dota tu. Kamen di sini nak bagi orang juga dia bagi paling banyak dia ni. Siapa ada healing? Eh, drop wonder aku main. Kamen asyik tertidur ke Kamen? Eh, free guys. Drop. Free guys. Eh, ke belum lagi? Ya. Yeah.
Aku rasa kan, korang punya style untuk war ni, Kamil dengan Izzuddin tak boleh speed tu. Kau kena bantai seorang tu, kena bantai dua orang, faham tak? Kena kau dengar tu Hakim bagi. Sebab kalau korang seorang je, dia takkan mati instant. Kali ni kan, aku kena lepak macam pit lah. Din kena lep. Din, Kamen kau kena hit satu enemy sama-sama. Kamen. Kita kena follow Kamen lah. Aku kat mana ni? Aku tak tahu kau kat mana tu. Kat cliff ke? Kat mana? Ui, alamak. Kamen. Kamen kena libas tu. Aku kena tolong. Kita support Kamen lah. Kami dah duduk dah terbaru tu. Korang kat mana tu? Tolong saya pada rogo. Kena tonton. Orang Kamen. Tengok semua orang kat semua penjahat kat dia ni. Weh, mana korang? Bitch weh, bitch. Mana Kamen? Aku dah revive Kamen lah. Pergi dia sama-sama. Dia dengan Kamen kau kena sama-sama. Okay. Sekarang mana kita... Aku sorang tu. Korang, maknanya korang lawan dekat berapa belah-belah orang. Korang pergi sana, pergi sini, macam mana? Siapa nak fokus sini? Okay, jom, let's go. Dengar tu. Sekarang kita ada dua je tempat. Beach dengan boat. Sebab yang lagi satu tu dah kalah. Tak, Kamen mana tu? Aku dekat beach. Oh, kat beach pula. Okay. Beach, jom, kita pergi beach. Ada wave baru datang ah? Aku rasa wave baru tu kat boat tu rasa. Ada wave, ada ni. Ikut Kamen. Ada wave, Kamen kat atas. Ya, betul lah tu, korang dah turun tu. Haa, okey. Aku rasa korang tak kenal korang punya. Tak ada nama kat first time main di game masing-masing ni. Sama-sama. Alright. Kami. Tapi Ronin kot. Ronin kan. Kalau macam tu kau tembak je lah dekat-dekat dengan ni. Sapi dengan kami. Aku kena tembak atas. Tu lah kena tembak belah atas. Siapa tu? Pukul. Kena mati. Musical, kasi pukul. Musical. Ya, aku nak mati lah. Ya, mati lah kasi heal. Kau kena. Kau kena. Dia buka heal. Kau nak buka je. Healer dia laju ke? Senang ke? Sekali kata tu tak ada. Kena save sebenarnya. Kita orang target wave 15 lah. Oh, boss. Boss wave. Aku nak pakai drum. Saya ada. Mari. Tak payah pakai drum. Save lah. Mei datang kat aku. Okay. Oh, drum untuk lah. Ui, nice. Drum tu kira untuk wave. 15 lah. Tak ada boleh je. Aku ada. Tapi save lah. Sebab aku ada ni. Aku ada heal. Boy. Hakim nak bet lah. Hakim nak. Ui, alamak ramai. Bet apa? Bet. Wave 15 ke tak? Tembak daripada jauh dulu. Tembak daripada jauh dulu. Haa. Wah lah. Nice tu. Kumpulan lah. Haa, tak ni lah baru guna ni lah mati kan. I'm sorry. Bako. Siapa mati tu? Aku mati tu. Hah? Aku tak boleh hidup. Kena jaga Ronin tu. Wave. Apa pik? Lati. Asal kau kat depan tu? Tadi. Kepik, kau jumpa kembang tu sekejap. Ya, aku datang. Minum je. Fokus. Weh, kalau spearman bagi tu, bapak nice. Mati je. Mati. Asal kat depan tu? Kasi
Kasih, fokus. Mati dulu aku. Sorry. Tapi nice dulu tadi. Tak, agak biar kau mati dulu. Abi? Agak ramai. Tak, Abi. Kau asal kau mati sebab kau pergi depan. Kau bukan tanker dulu, Abi. Benda tu terlalu cepat. Kau dengar tu, kita punya coach. Healer dengan damage, diorang punya nyawa memang soft. Diam. Eh, seorang lagi tu korang kenal ke? Tak. Eh? Komputer ke orang kan? Akim tu kau kan? Tak kenal. Tak main lah. Weh, boot. Boot. Oh, Pik, tadi kau cakap kau baju putih sebab kau Ronin doktor. Ada aku ni. Macam apa, okey. Dapat hero ni, tak hero. Ada lah. Ramai lah. Oh, okay, go. Eh, stick kat atas je. Jam bo. Aduh, tak kono tu. Eh, belakang balik. Ni belakang, kami belakang balik. Tapi kalau buka heal. Mana? Heal. Dalam. Oh, okay. Pantai. FK. Heal dulu, surround. Pantai. Beach. Pantai dalam. Akhir lah, let's go. Topek dah aku mati lah kali. Siapa nak join aku pergi fifth? On the way. Okay, ramai gila tu. Tidak, kami seorang je tu, is tu. Cliff ni dah nak kantor tu. Fokus. Oh, thanks bro. Oh, nice tu. Okay, tapi kita okay, nice. Semua dah lepas. Kami pandai dos lah. On. Legend ke? Wait, what happens ya? Din, apa? AC expectations ya? Din. Din, kau kan damage kan? Setiap kali kau buat macam kau serang. Okay, cliff. Kau macam kena reset balik kan kau punya serangan tu, betul tak? Haa. Kau roll over lah macam kami buat tadi. Roll over apa? Roll macam bergolek kat bawah supaya kau tak kena lah serang. Sebab kau nak reset kan kau punya serangan next. Okay. Try. Kami buat tadi nice. Lala panik. Bukan spam. Boot. Kami kau buat ulti tadi aja kan? Boy. Yang lain ada ulti juga ke? Hai pun ada ulti juga. Alamak. Asal ni, hidup eh. Tak. Bergayut. Apa ni? Kasih stick lah ni. Okay. Kau punya tempat lawan ni ada bot atau bawah lah. Bot kat atas lah. Eh, ada ketua tu kat sana. Turun teman kami. Nampak tu? Segemuk tu. Oh, jom. Okay, beach. Okay, on the way. Dah nak terciduk tu. Let's go. 1, 2, 3. Oh, dia memang macam tu eh. Tukar atas ke bawah. Padahal enemy kat atas tu, korang dah hancurkan ni. Walti, boy. Kita buat tu, Adin. Assassin. Aku go. Kau kena transform lah. Tapi kena kumpul ni doh yang benda kuning. Kumpul bawah tu lah, key tu. Oh. Dia satu. Macam main King of Fighter je tak? Expectation tu. Nama apa ni? Nama mana ni? Cliff. Expectation tu. Cliff. Oh, jom. Cliff. Naik cliff pula. Stamina siap. Push kau men sudah. Korang ada ni macam pantai.
Oi, apa mencarut? Okay, go. Pantai tu. Go. Play. Bish, bish. Eh, bish ke klik? Bish, bish, bish. Kill lah, kill. Dito. Kill lah. Go, go, go. Tembak dulu daripada belakang, pik. Aku tak mampu. Oh, ambil kau, kau ambil. Oh, nice lah. Saya dapat dulu. Apa tu? Dapat king. Eh, gather, gather. Play, play, play. Nak heal tak? Heal dulu. Dia orang tak nak. dah wave 9 ambil. Nice lah. Oh, eh, power tu. Total ada berapa wave? 15. 15. Pusat paling 15 sudah tak ada lagi lah lepas tu, macam tu. Ah, tu lah. Tu limit dia. Eh, kalau dah habis menang. Lah. Kalau menang ni power tu kita dream kita protect command tu. Mana command tu? Aku dekat beach. Ambil general tu. Cuba buka. Eh, aku cipat nanti tu. Boss nanti. Eh, guna je lah. Eh, tu bukan kaki aku lah. Ada skill aku lah. Eh, Cliff, Cliff. Cliff, Cliff. Tak tahu nak buat apa. Cliff ni je. Oh yo, capek main bakar orang baik. Maaf, maaf. Assassin macam tak ada function kan. Shell. Assassin apa? Ninja, ninja. Kau ke? Dia. Apa tak ada function pula? Elok. Kau tengok lagi kill aku tu. Apa aku heal kat tepi lah. Boot. Mamak boot. Gayut lu. Oh, dia sebenarnya macam hantu juga eh, macam hilang yang dia. Ha. Dia cari. Yo, gayut bhai. Yo. Oh, ya kill aku we. Tahu nak. Butuh-butuh tak, butuh. Oi, power saya kita. Hey, but the coach. Ui, boss. Dia boss ke? Ghost Oshima, Oshima. Aku rasa beach kot. Aku rasa boss ni dia akan jadi dia hilang punya kot. Tak ada boss dia. Tahu dah ke. Ho, heavy step. Heavy step. Oh, heavy step bro. Oh, heavy step je lah. So, so maknanya tak seorang serang daripada belakang lah. Aku ada sticky bomb. Kumpul lah dia. Sticky bomb ni yang meletup besar. Pancing. Oh damn. Pancing, tanker mana tanker? Woi, aku kat depan pal. Okay, ready. Nice one. Tuan punya tengah yang paling besar. Bapak dia. Mati. Mati lah. Mati lah pun. Darah dah mati lah. Woi, power set. Cliff bro, Cliff. Cliff, Cliff, Cliff. Eh, macam mana ni? Aku kena poison. Aduh, macam mana? Eh, kalau kena poison macam ni? Nanti dia balik, dia... Oh, jap. Ya, dia lagi tu. Kalau dia macam... Kalau dia macam... Cliff bro, Cliff, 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 dah. Aku dari dah. Ui, tolong dia atas ni. Cliff ni. Sumpah tolong. Ush, aku mati. Mana weh? Kau kat mana tadi? Okay. Aku dengan Capik. Dekat Cliff. Okay, eh, jom ketuk tadi lah. Jom. Oh, jom pergi atas sini. Den lah. Ayah. Weh, tiap apa ni? Nice. Wait, tiap berapa ni? Sekian 11. Itu tu Vic. Terbaik Vic. Come on boy. Hakim. Ya.
Ya, aku lagi. Coaching. Aku dah heroes ya. Setakat korang asyik sama je. Kau tidak mula betul kabur. Sorang sini pakai heal pun tak turun. Macam kesian buat mamak lagi seorang tu. Eh dia okey eh. Tu level tinggi tu. Kadang tu dia pro. Weh dah sampai. Oh, ini boss bodoh. Tembak lu boy. Speed tembak lu. Hai guys. Ada hero tu. Kacau yang belakang tu, kacau yang hero belakang. Elak-elak kami. Ada bom tu. Tak kan, kill kan. Mana bom? Okey. Okey. Cliff. Eh, kau macam mana? Cliff mega tu. Tak apa, aku pergi. Hidup kau. Oh, guys. Guys, Cliff banget, guys. Asal Cliff ni orang kat bawah eh, orang kat sini. Sebab Cliff tadi merah dah. Oh, korang kena hancurkan ke sana juga eh. Dia dah tiga tempat. Bantuan. Bantuan. Kau cakap lah, kau kena empat orang lah. Bantuan. Thanks. Nice, Dopi. Kita combo yang baik lah. Hei, Pokok. Okay. Okay, boat. Boat, Cliff, boat. Shaishan. Ramai tu. Aku pun basah. Empat kan men? Nah. Go, dalam. Ui, Cliff. Cepat. Boleh. Come on guys. Okay, ya, seorang dah lebih sana dah. Kalah dah. Habis macam ni? Kalah sebab merah eh? Mana kat mana? Satu area beach, lost beach, lah. Beach. Eh kan, beach. Aku heal ke korang? Boleh. Sekejap aku nak beli barang sekejap. Eh ramai. Mana ni? Aku nak mati. Kam. Datang ni. Eh, aku mati sekarang. Wah, masih baik tu. Baik tu ni. Baik. Ui, lepas dah. Apa terjadi? Ui, wave 13. Ready. Heal. Boot. Mana ni, boot? Tak ready. Dia tidur ke? Tidur. Aku rasa... Bu. Aku rasa korang dua orang, korang seorang kena pecah sebelah dia. Ramai saya. Kami boleh solo. Dia dengan Capik boleh kena pergi cepat satu lagi. Jom ni. Kita kena. Kami okey. Kami boleh solo. Okey, mana kita? Mana kita dah boleh belah. Okey, dah boleh belah. Okey, beach. Go. Gerak. Kami boleh settle sini. Wow. Mamat lagi seorang tu je buat apa tu? Dia dah jauh tu. Help me. Bapak ramai je. Eh, jap. Aku datang. Boleh. Alki.
Oh, ramai. Lain hero. Ramai tu. Apa? Siapa ramai. Mati? Kalau ramai, aku punya advantage tu. Aku ada tu, sticky bomb. Lag, lag, lag. Cover, cover, cover. Aku tersidup. Ush, hampir, hampir. Lanat. Come, come here, come here. Come in, come in, come in. Come in tu. Come in. Heal, heal, heal. Oh, nice, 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 nice. Ada lagi dua wave, ada lagi dua wave. Woi, potensial. Oh, sure, Seronin. Come on, boy. Come on, boy. Lari, lari, lari. Lari, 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 lari. Mana ni, kat mana ni? Janganlah kat yang kat sini. Kau mahu kat sini kan? Tak? Oh, sama spirit bear. Come on, coach. Kat mana ni? Sticky bomb tak ready. Oh, dia datang dari sini je lah tu. Ah, tu kat sini, kat sini, kat sini, kat sini. Go, go, pergi depan. Kami pergi depan tu. Oh. Tu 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 tu. Boss tu, boss tu. Boss tu dulu, boss tu dulu. Kam kam kam. Nah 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 nah. Nah nah nah. Seorang pergi boot, seorang pergi boot. Heal dulu, seorang. Aku nak heal dulu. Dia pergi boot. Ah tak apa tak apa, kami dah pergi. Kami dah pergi dah. Tak apa. Korang settle tu patut pergi boot. Okay, wait, kita beach nampak eh. Eh, anjing. Boss tu. Wei, boss ya. Bos eh? Ramai macam bos. Aku ramai dah tidur. Ramai boy. Dia lah tolong. Dah habis kan? Mana? Oh. Dia asasin je. Kami, kami jatuh, kami jatuh. Kumpul tu. Kami, kami. Elak ada lawan bos dulu. Ada hidup. Elak lawan bos dulu. Kami yang makan, kami yang makan. Kami yang makan. Kami yang makan. Kami yang makan. Baik, baik. Kami jatuh, kami jatuh. Apa? Tunggu heal aku, tunggu arti aku. Weh, assassin kan? Super critical. Weh guys, aku dah terciduk, aku dah terciduk. Kami jatuh, mana korang? Weh, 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 weh. Oh, dang. Dek, dek, kau pukul dorang biar capit heal daripada belakang. 18 second. 15 second. Dan kau distract, kau distract pergi sebana, sebahan ni. Distract pergi sebahan ni. Kena rebound. 6 second. Kat mana ni? 3 second. 2, okay. Go, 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 go. Tak ada. Weh, weh, alamak, aku dah. Fit, belakang kau. Aku kat belakang. Pukul-pukul yang belakang dulu, pukul yang belakang dulu. Saya mati, saya mati. Mana, mana? Mana, Tim? Belakang, belakang. Ya, on the way, on the way. Haa, nanti Syafiq boleh rebound, Tim. Thanks, big. Okay, sekarang kita punya, apa? Kita tengah beach ni. Ini dah final tu. Eh, korang ada binatang lah. Eh, jom, di sini jap. Main heal dengan aku jom. Okay, good luck guys. Oi, last, last. Weh, final lah. Yeah. Asal, dia mana dia? Heal dulu, aku dah tak ada hero lah. Dia dah mati ke? Aku hidup tu. Dari bar. Eh, tadi korang ada binatang tu. Aku nampak kamen punya binatang aku. Oi, last. Eh, kat ni. Aku kat beach ni. Beach, main kita punya last dengan okay. Beach. Beach eh. Go, go. Fast. Okay. Wait, last ni. Serious lah, weh. Wait, kalau ada boss, jangan aim yang boss tu dulu. Aim yang belakang dulu. Sebab boss main ke belakang tu slow. Korang lari-lari ke belakang ni. Asyik tu lah. Go. Tak ada. Kamen, aim belakang ni. Aku dah terhidup. Aku tersiduk kan? Aduh, aku mati. Come on. Takde alam. Aku dah buka alam. Ada orang tu boleh revive tak? Revive. Pick, revive boleh, Pick? Nah, dah. Pick, mana revive tu? Kau dah okay. Yeah. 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 Yeah
Baik tu. Apa lah. Serius lah. Power dia. Maksudnya kita lebih kurang sama macam yang aku main. Maknanya Akim kena beli game ni lah. Akim kena beli tu. Serius tu Akim. Tak, maksudnya kalau aku beli ni, dia punya level masih 15 juga tu tak? Yelah. Boleh beli. Tak. Eh, jom tengok status. Siapa banyak. Ui, aku lah sial. Macam mana? Tak aku share. Pergi Arwan, Arwan. Oh, state. Pit tekan Arwan, Pit. Kamen, tekan Arwan. Mana lu? Kill 105 siap. Kamen tekan Arwan, Arwan, Arwan. Kau bayangkan orang yang aku join tu. Kat 200 siap. Yeah. Eh, Kamen paling banyak kill lah. Aku tak tahu. So, nak upgrade apa ni? Kalau tak ada apa-apa. Upgrade dulu. Okay. Dapat topeng baru shot. Weh, power saja kita. Okay, kau kena beli tu. Power patut okay kena beli. Bahan kena lah. Weh, dapat 35. Alamak, aku masih 23. Eh, asal aku macam tak ada item lah. Oh, aku tak banyak kill. Okay, sebab kau drop item pun tadi. Drop item? Drop apa tu yang kalau dalam Dota tu kan? Oh, dia... Rapid. Oh, rapid. Drop rapid. Oh, rapid dia. Dekat unlock sya. Tak naik points sya. Oh, aku tekan warna merah ni. Maju ni. Oh, okay. Smoke bomb macam ni. Aku dah 28 sya. Okay. Ini sekali kah? Eh, hey, lagi sekali. Yeah. Survival lagi. Bro, so, kita... survival 3 streak 15 wave. Kita punya target. Silver. Eh. Tadi kita target max ni kan, wave 5 kan. Sekarang kita target dia 15 korang wave. Korang ada banyak tempat ke kiri ni? Apa? Ha? Banyak. Banyak tempat tu. Banyak ada berapa total? Boleh pilih. Kami, kami ada berapa total? Ada 4 je. 4 ke 5. Oh, 4. So mana setiap tempat ada 15 level lah macam tu? Haa, 15 wave lah. Kita kena settle. Dia ada 3 level. Yang mana screenshot yang aku share ni tu? Tak ada dah. Haa, tu nama tu lah. Itu nama. Nak menunjuk lagi. Aku nak tengok aku kill berapa. Tak ada tengok ke belakang balik? Aku tak tahu. Aku pilih tempat lain. Oh, aku share kat grup lain. Sampai di grup lain tu. Grup mana? Grup ni kan. Hari ni nak masak apa? Hari. Inago no mure no gotoku. Ui, nice dua tempat ni. Aoi o shuraku ni osoi kakari. Tabemono wa asari tsukishita. Epic game selling. 100 shou ma sansei no yasai. Okay, kau kena beli tu. Ada cukup 4 orang. Wih, tempat kutin dia tu legend dah. Wih, samurai 2 orang tu. Oh, thank you. Selfie sikit. Jangan kata tu. Jangan main terlalu lompat. Selfie dulu. Sekejap. Mana? Macam mana? Stable. Kami punya YouTube ni dia lambat macam 6 saat macam tu ke? Mungkin sebab dia tanker, dia berat sikit. So YouTube pun berat sikit. Eh, babi. Oh, thank you. Siapa dia? Oh, sakit tu. Eh, musical, mana kau? Mari sini aku. Okay, Villa. Aku rasa kan, Kamen, kau kena aim yang Archer belakang dulu. Tu lah, Archer tu pendek sikit. Archer lah. Pergi belakang. Kat mana? Villa ke apa? Villa. Farm. Gadget tu. Aku ni farm, aku gift. Tamak tu. Tamak. Dia punya cara apa, gaya lah. Pedang ni ada banyak kan? Ada pedang dia. Tapi korang kena unlock lah. Ah, yes.
lagi lama main. Kalau kalau aku beli, aku baru main, gaya pada aku satu je lah aku dulu. Tak kira lah. Alah, nah, dia story dia pun tak baik. Story dia pun baik je. Apa? Level tak penting. Penting cara kau main. Yang penting skill tu, skill tu. Macamnya skill, level level penting sebab skill kau satu je kalau per step dari skill tu. Level tak penting. Kejap tu. Aku bom kau tu. Oh, asal tu. Wih, drum saya. Apa ketuk dalam tak ajak ni. Okay, okay, mana mana. Oh, tu tu. Kejap. Nanti aku ajak lah. Aku invite lah budak-budak. Okay, so... So, mana... Mana gitu. Okay, ni. Asal semua berkumpul ni? Tuan. Selfie. Menguatkan ukuah. Faham, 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 faham. Come on, guys. Tak ni. Faham, faham. Faham, faham. Udah. Sakit ni. Oh, ah, combo cari aku dengan dia ni. Curi kena menggamuk. Curi. Curi kill orang ke? Okey, bila, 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 bila. Kill, kill, serang, kill, serang. Bila, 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 bila. Okey, bila. Siap. Eh, ayuk dulu. Tak ada dulu. Silap. Oh, tak apa buat hati je. Okay, mana aku? Oh, aku salah tengok orang. Okay, stable. Stable dulu sekarang. Come on. Lumba jom, lumba. Tak apa sampai dulu. Betul. Lumba. Kau nak buat poison. Boleh lah, confident. Oh, kena tekan R2. Apa saya kena tekan R2? Aku tak tahu guna hero. Go guys, rasa macam kita. Kat mana? Farm, farm, farm. Coach tidur dah ke? Farm on cooldown. Farm, farm. Faham guys. Tak jalan tu. Jangan sampai aku ketuk drum. Bagi tahu. Gayak lu. Shit, oh, shit tu. Anu ni. Yang buat asap ni kau boleh. Okey, lu kenal. Yang buat asap ni siapa? Okey, stable, stable. Lah. Asap ni yang yang apa? Yang bagi heal aku. Stable, stable. Kau je. Salah gayut lah. Gayut lu. Crowd wa tekno zuzo takaku kara shimo hitotsu ni obite sa. Daiyan de concussion bomb crowd wa shibashi. Abe da kara suida. Dah. Okey, lambat. Okey, mari kita tu. Wave 3. Hey, kita pernah hit. Akira. Okey, bila bila bila. First time main wave 3. Bila bila. Kita main legend. Yolo. Story tak pernah main. Story tak main. Story camera aku tak nak main. Tunggu apa ni. Amin connection. Eh, aku kurik kill aku. Asam. Kamen memang semua jadi samurai ke? Oh, rampage tu. Oh. Dia okay, laut tu punya head. Okay, stable, stable. Stable. Hari kami, jap lagi main aku heal kau. Kau tak nak mampu.
Aku tahu dia bom. Awak dah silap besar. Oh, kita kena buat sini. Kita no mercy punya. Kecil. Masih. Kalah tu. Dari Cidu. Aduh, baru wave 4. Aduh, Indo Legend tu. Villa, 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 villa. Pik, macam mana nak sebut yang HNSSS tu? Huns. Takkan macam tu. Macam tu lah. Macam ni. Kau-kau lah. Oh, ya. KS lagi. 7. Lalu. Eh, okey, farm. Table. Oh, farm. Jauh pula farm lah. Kau main laju sangat ni. Kau nyawa kau okey tak? Okey. Kena libas pada belakang tu. Hello, ground. Okey, stable. Eh, ya, Akim mana coach kita, wey? Ya, tidur. Aduh. Dia ajak dia serang. Satu buat Akim. Eh, aku baru sampai. Dah mati dah. Tuh. Power dong. Senang kerja aku. Best. Boss. Aku sampai je dah. Mati dah semua orang. Sebab baru wave 4, baik. Aduh. Kau tunggu sekejap lagi buat kicap. Kicap. Ketuk dalam pisang saat akhir lah. Oh, tu lah. Aku rasa dekat stable kot. Kita dekat stable kan? Oh, yeah, stable. Aku tak tahu je. Dia biasa bos dia akan datang satu tempat je tau. Dari satu arah je. Ah, stable lah. Janganlah. Oh, tu. Ambil. Silap lah. Tak usah. Ingat kita tak tidur. Ingat kita tak pada kontak Terry. Apa? Siap, aku kena poison tu. Alamak, poison lah. Poison ni kan? Kalau kena dengan api sekali, bahaya tu. Kali nak golek-golek eh. Oh. Aku kena tadi. Siap tu. Ni bantai gemuk ni. Okay. Tu dia. Oi, mati dah. Apa kau kena mati? Bro. Eh. Mati gak pun. Tapi tolong. Ya, tuan, lagak lagi. Aku mati. Kau kalah. Dekat. Okey, pam. Mana tu? Pam. Tu siapa ketuk drum sana? Tak dapat tu. Oh damn, farm mati. Mana? Tak tahu korang kat mana. Stable. Saya dekat. Kena poison lagi, mati aku. Hey wait. Come, bagi. Dari aku heal. Come in. Oh jahat ni. Oh jahat. Gila besar. Ya kita tak tidur. Eh, kamen mati ni. Mana? Ya. Oh ya. Sorry kamen. Tolong.
Ui, mati saya aku kena. Aku kena poison. Ya. Oh, kena muntah. Cuma nak hilangkan diri daripada poison tu. Kamera mana? Tak boleh kan, dia lega sendiri. Kam, kam, kam. Weh, itu nyawa kurang lah. Kenapa? Ada poison lah. Saya datang. Bukan, nyawa aku macam kena tak boleh max. Oh, okey. Panik dulu. Panik. Aku cari aku cari ni jap barang. Buat kod. Oi, baru wave seek. Dah pernah Yeah. Pani message pun ada. Aku sevilla. Baru bronze. Oi, stable tu. Nak kena buat apa ni? Nak kena buat apa ni? Tak jauh. Apa tu? Okay, villa, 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 villa. Villa terang. Villa, villa, villa. Lepas villa farm. Okay, farm. On the way. Farm. Roger. Apa ni? Ui, kalah. Okay, stable. Ui, stable ui. Stable eh? Come here, come. Aku tak ada orang pula. Kau kat mana? Oh. Ah, stable eh? Ni kita punya coach ni, tak ada lah. Oh. Dah tidur. Come on, bagi! Nice bro. Roger. Okay, wave 7 dulu. Come on guys, kita pernah alright. Villa. Aku akan lepas itu. Villa. Kamu on fire. Uy. Oh, ramai. Aduh. Okay, stable. Jadi rumah dah tua. Lakak je. Lakak je. Kena lauk. Wave 8. Oi. So far so good.
Come on guys, kekalkan momentum tanpa kejadian push. Kita pasti dulu. Push gimana sir? Push dah keluar. Get enemy, get enemy. Dulu. Bangai. Push dah gitu. Curi kill tu. Level apa ni? Eh, wave apa? 7 ke? Come on guys. 8 kot? Aku rasa dah 8 lah. Okay, bila. Kamen, kau... Bila. Okay, let's go. Push apa tu? Okay, bila. Di bila indah ini pernah menjadi suci. Crowd wa moteru chikara o dashi tsukushi. Ush, dah dapat kill. Apa tu? Member nak nak. Mana? Aku. Wave 9. Guys. Okay, guys. Wait, come in, aku drop heal lah. Jauh lah tadi. Come in tak heal. Come in, oh summon spirit dogs. Oi, ada anjing spirit. Mati tak tu? Bila. Ayo. Bila dengan stable. Okay. Regenerate ghost health kan ni. Okay, wah dah tertidur. Mana kau? Aku tak tahu. Dah tertidur. Oh, aku dia okay gitu. Tak buat apa tu. Aku tengah. Tapi saya tertidur. Tolong di villa, tolong di villa. Okay, good. Okay, stable. Aduh, buta. Stable. Oh, brut. Oh, bunga api. Ay, mamat ni solo. Mana? Yep. Oh, okay. Nice. Boss wave. Boss wave. Dia dah berapa ni? Ni dah berapa? Oh, 10. Macam biasa weh. Macam mana tu macam biasa? Aku dah biru lah. Oh, ya? Yeah. Alamak. Okay, boleh. Dah ada bom masak. Okay, villa. Kau solo ke? Aku cuba cari ni, kill assassin. Mana ni? Bila? Bila lagi? Dobay. Ni aku super critical boss tu belakang ni. Siapa down lah. Okay, siapa down lah. Foreigner. Saya juga tertidur. Saya juga tertidur. Lepas tu pergi stable, Stable. Sekejap. Dah ada tu. Okay, dah on the way. Tu
Oh damn. Oh alamak. Ya. Aku dah on the way tadi. Lambat sikit. Okay, villa, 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 last. Villa. Ah, good bro. Hey, menang dulu. Okay, sekarang okay. Kita kena defend villa. Mana kat ada mess? Mess sini, mess sini. Aku nak sini. Villa saja. Kita kena defend villa je sekarang. Come on guys. Now never ke macam mana? Biasa lah nyawa kita tak full tu. Tak, sebab sebab sekarang kita dua dah kalah. Dua tempat dah kalah. Okay, last, last. Lagi 5 wave. Lagi 5 shot. Stable. Noted. Kali ni aku tak nak kasi cap. Cik. Benda sebar. Sebar, ramai yang. Tengok tu macam pot. Okay, lepas. Ush. Okay. Okay, villa, villa, villa. Villa, villa. Noted. Noted it. Noted it. Eh, aku rasa seorang kena pergi farm ah. Tapi di farm ni. Okay. Kena naik. Okay. Sakit. Oh sakit babe. Siapa pergi farm? Oh siapa dia? Krodo. Oni wo yomi no kuni e to okurikae tatakai ga owari. Krodo wa tachi wo saya ni modoshita. Alamak. Japi nak heal. Farm mana farm? Ketuk ada mana-mana korang. Aku okey je. Tatakai wa mada hajimatta bakari. Oke. Okay, Din, villa kita stay kat villa. Okey okey. On the way. Oh, bantuan kita mari. Okay, farm. Nak di farm. Stop lu. Farm. Farm. Saya sudah bergerak. Dan bakal ni lah. Cepat lah mega. Stable kena ada seorang tu. Stable, stable sekarang. Stable sekarang. Oi, aku seorang. Siap. Okay, sekarang eh farm donuts. Ya, aku buka ulti. Eh, kami tak hidup ke? Eh? Dekat farm. Weh, pergi villa, pergi villa. Not bad. Siapa ada heal?
Wave 13. Easy. Boleh. Oh, saya kira. Power. Terbaik. Wahab energy. Wahab Klan Sakai. Jin Sakai. Jin Sakai. Oh. Watak utama ni kan Jin Sakai. Ya. Yeah. Sakit. Oh, bau lah. Siapa ada heal? Om ni. Aku dah ada. Ketuk, ketuk. Tak boleh, serahkan pada aku. Om. Double kills. Siapa dah betul? Wah, aku dah tahu dah guna combo skill aku. Aku dah terapa dah. Weh, villa, villa. Okay. Ini saya sudah tombang. Ada saya ke? Kak main solo je, betul mati. Dia samurai tu. Aku kena gangbang. Aku kena gangbang. Betul ramai ya? Oh, memang betul ramai ya? Masuk. Mari kami. Okay. Okay. Eh, dulu terang. Noted. Okay, wave 15. Adakah 15? Adakah 15 lagi? Kau relax. Ush, dah 12 setengah. Farming lu guys. Cuk. Udah. Okay, nice. Oh, dia datang. Udah. Salah. Tahu okay, kan? Farm. Eh, heal dulu sekarang. Pam. Okay, go. Tapi bagi aku, saya tak nak. Aku nak try combo aku. Jadi tak? Jadi. Ya. Yeah. Ush. Jadi. Wah, aku kena masuk ulti ke? Okay, dah. What the hell? Masuk. Kau heal. Kau. Wait. Boss, final. Boleh. Combo aku siap dah habis. Wait, akan siap. Atas siap. Tapi, tu lah. Jadi tu. Baik. Okay, Villa. Baik, aku ambil. Baik, eh, semua kau kasih tu. Weh, aku dah terhidup, bye. Aduh, banyak ni. Tolong. Kau siapa boleh tolong? Rose. Bucut. Bagus, dua-dua terhidup. Kami nak cek tak. Tuh lah, ada beruang tu. Okay, pergi farm. Aku tak nyawa lah, sumpah tak ada. Okay, standby semua kat villa je. Lagi. Ui, ada beruang. Shit. Kau ada heal. Ada. Mana? Come. Sikit sangat ni, nyawa.
Macam masa, macam masa, lauk, lauk. Kau ni nak ke? Oh, dua kong. Macam masa, macam masa, dek. Ada bro, ada bro. Mana, mana, mana? Belakang. Luar ni jahat ni. Haa. Yeay! Dua kali berturut-turut. Serius lah? Serius lah? Dua kali berturut-turut. Ui! Kita pro tu. Itulah. Power tu. Power tu combo. Itu belum lagi Akim masuk. Eh, kau jangan. Akim aku nak dia ambil tank kat lah. Dia pui dah rank 10 dulu. Nice. Baik tu. Dah rank 2. Padu dah baik. Baik-baik. Screenshot dulu. Yeah, Ronny. Ui, capik kecoro power siap. 100 part siap. Terbaik lah. Share dulu kat mesej bukti. Aku try hard pun tak dapat-dapat lagi. Eh. Aku main legend dulu kot. Kau orang main kau campaign. Tu lah. Campaign geli-geli tu. Tu aku. Aku upgrade tu. Eh, safety tu. Okay, mana? Sini? Ah, tak, aku screenshot. Tak, aku nak share kat Instagram. Aduh. Power dah power. Power dah power. Wish. Eh, upgrade dulu. Sekejap eh, jangan gerak lagi. Sekejap aku nak. Kamu guys. Appearance. Jangan gerak lagi. Bosku. Aku dah naik 30. Aku tekan je biru sekejap. Eh, kejap. Sticky bomb tu R1 eh? Apa dia? Kalau sticky bomb tu R1 eh? Haa. Sticky bomb R1 peta. R1 peta. Sticky bomb. Aku oh, dah. Function tu. Aku main sticky bomb dengan smoke bomb. Sebab aku tengok dekat YouTube, Ronin main benda tu je tu. Dia punya macam antara yang cara nak main ni lah. Nice tu kalau kau main sticky bomb. Okay, apa? Okay. Smoke. Aku yeah. Boleh assassin. Apa? Oh. Assassination. Haa. Yeah. Kita combo saja dekat aku nak group update. Group kill tu. Aku one shot one kill. Akhirnya water saja, water katana. Baik. Water eh. Aku baca YouTube, water katana antara yang the best lah, aku tak tahu lah. Sebab dia laju ke? Yeah. Sebab dia memang untuk shield kan, entah. Haa, untuk shield. Aku research balik lah, research lagi. Blowgun ni apa saya? Oh, saya bomb pack aku baik. Weh, nak lagi ke? Aku dah tintong tadi tu. Awal lagi. Dono densetsu wo okiki ni narimasu kana? Kena tintang ke? Halo. Nak sambung lain. Dengar tu. Tapi power saya kita. Kena lagi. Last ha? Last game, perform. Last game. Kita sampai di sini saja. Last game. Boleh lagi kat. Last game, okay. Aku dah dapat. Okay, last game itu macam. Kita baca putih. Power doctor. Okay, tanta. Tanta orang yang lagi seorang tu yang pro kan. Hmm. Mungkin. Tapi tak agak doh kita punya combo. Oi, combo doh. Kau punya heal tu function je. Oh, itu ah. Tu. Dia ada heal kan. Dia smoke mu. Hey, nguap ke bro? Aduh. Ha, tu. Berapa minit ni? Tadi berapa minit lah? Haa tu lah, biasa berapa lah. Ya, aku check games kita. Screenshot tadi 33 minit je setengah jam lah. Tu dia 33 minit.
Oh, yang first time tu 31 minit. Power dia first time tu. First time dia tu. Maknanya performance drop. Aduh. Maknanya mengantuk mempengaruhi usaha di sini. Kau tak ngantuk ni? Kau biasa tidur lewat? Dah jaga budak-budak eh. Anak dia tahan kat lah. Lepas tu tak jogging? Oh, aduh, lama dah tak jogging. Isu aku dulu. Isu lah. Ui, dua Ronin je. Dua Ronin. Power. Dia lagi seorang tu. Mana? Cam dulu. Mem dia aku tak tahu tu. Masai. Outpost. Sekejap aku carry out. Ronin, Ronin mai ikut sat. Okey, apa? Mana ya, Aukas? Aukas lah, macam ada tersebut. Outpost. Outpost. Memerlukan bantuan. Laju sih. Itu sakit. Slow dulu, cari sir. Okay, mine. Macam jauh, macam besar lah pula map ni. Map besar. Nice week. Kau, kau suka smoke ni eh? Kau pun oh. Ada share? Haa. Baik kan combo ke? Aku masuk sekejap dalam smoke. Haa yeah. Aku, aku ingat aku je. Aku je yang ada share. Kalau ada lambat kau punya cooldown? 15 seconds je, aku tak sure. Kau tak nice tu? Haa kau pakai tu je, aku ni lah. Boleh one shot one kill. Di mana ni? Outcast. Aku saya sesi. Outpost tu. Weh, comments eh. Weh, solo ke? Amat ni tidur solo tu. Ha? Oh, tidur. Bodoh, kau tidur tu ke man? Mana ada? Mana tahu? Duduk diam kat situ. Wave 1. Come on guys. Lucky, lucky. Mine. Eh. Away. Macam biasa babe eh. Aku buat apa tu ni? Tak dapat lah. Apa yang berlaku? Tiba-tiba semua mati. Sakitnya. Sabar dah heal. Wait, outpost, outpost. Okay. Oh, ya outpost merah pun. Eh, besar lah map ni. Itulah map besar. Lambat. Jauh-jauh tu. Tunggu saya. Nice tu. Oh, bukan. Hati lah. Apa saya? Where to... Mine. Mine kan? Mine. Besar tu map ni.
Syafiq, kau balik dulu. Bom. Main. Oh dear. Hopeless. Woi, heal. Nanti lo. Macam mana kau panjat tu? Shit je tu. Nanti. Tahu ya kita. Perfect defense tu. Jangan. Wave 3. Mana kita? Outpost. Oh damn, aku tertekan. Tertekan, kita on. Salah. Tunggu ada. Let's game guys, come on. Okay cam. Besar dong map ni. Wah, aku nak pergi jauh tu. Dia kena panjat ni tu. Tak gayut, tak jadi tu gayut aku. Aduh, jauh panjat. Ya, segede. Sorry guys. Tuh, ya. Oh. Lolo. 1 2 3. Come on. Ayo, ramai. Aku salah jalan tu. Damn. Perfect defense bonus. Kono teki wa shiritoku ki nado mijin mo nai da. Okay, outpost. Sepak panjang. Balu. Kenapa? Aku tahu kenapa Capit total skill dia tinggi. Ya, aku main daily dah. Pakai bom ni. Perfect bonus. Bosses. Takutnya. Tajuk. Apa sih? Main.
Hari ni power tu. Tolong eh. Wih, kem, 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 kem. Pandui saya. Aku dah guna, aku dah guna heal tu. Mamat ni nak mati tak dah. Kita tak payah guna drum ke? Tu dah power tu. Kita power tu. Boleh je nak guna. Alah pada pun main, pada pun main bronze pun lupain gold lagi. Eh korang garis eh. Outpost. Okay. Nice outpost. Hidup saya. Aku terkundik. Aduh, saya dah lari. Okay. Camp. Mana dapat? Mana datang anjing tu? Anjing tu spirit animal. Antara aku punya skill juga. Oh. Maksudnya Ronin. Ronin ni punya. Ronin yang lagi seorang ni. Nuk je ni. Aku tak ada jalan. Siapa tu tumbang tu? Mamat tu lah. Tapi ramai kan? Outpost. Sakit shoot. Weh, boleh tahan tak wave 8 tak kalah.
Oh, ni datang di sini ni. Ayo guys. Banzai. Camp. Roger. Jauh siap aku nampak ni dia nak banyak ni. Yalah aku selalu tak lepas. Come on guys. Hey. Dia ni doleh. Biasa aku. Oh, bau saya gitu. Bau. Dua. Curi kill orang tu. Tak apa. Sedekah. Alamak, apa sana? Oh, bonus saja. Banza. Tu ramai ni. Macam biasa laut. Ui, power tu. Long, long masih. Main jauh. Dia dah standby kita tu. Bantuan tu. Hampir-hampir terciduk je. Ui, power ni saya kita. Come. Boss. Sebab ni kan. Sebab kacang sangat kan. Takat dah. Kat ni. Outpost. Dia akan datang dari situ. Mari. Eh, kalau korang pandai main barrel. Barrel tu kalau kau shoot terus dia. Molotov. Tapi tinggal sikit baku. Tapi kita sebagai support. Kem. Clean out. Allah. Woi, dia jatuh. Pandu. Lambat kan set. Beri. Stabil set. Aku pergi main lah. Pergi main. Noted. Okay, yang dulu. Hyperbeat.
振り絞った Skill ketak tu main. Okay, okay. Aduh, woi. Yang aku pick. Ui, power, power, power. Saya. Eh, ketuk Adam, mayhem. Aku dah habis. Pakai juga dulu. Eh, rekod lah takkan. Power dulu kita. Power dulu. Team, team mode tu. Wah. Jauh berbeza daripada Destiny dulu. Destiny aku tak faham tu. Dia. Aku. Tenang aku pula. Kat mana ni? Wih, we have 11 ya. Aduh, ramai je. Ambil suwe. Tidur aku tak ada. Ketuk Adam. Mana tu? Korang dah gerak-gerak. Kau push lagi. Mana siapa main tu? ポイント。ハンポイント。オッケー、まきままで。クロード、諦めることを知らない。いや、次マインド。Kita dah kalah satu. Nice speed. Kau punya smoke. Tak apa. Smoke dulu. Tidak ada semua orang. Aku nak heal ni. Kamen ke lah mana? Tu ada yang KOK. Dua-dua terciduk. Sekejap. Lui. Aduh, aku salah je. Roger on the way. Hey, kem. On the way. Nyawa penuh lagi, Bi. Dia orang dah terciduk tu. Oh iya, okay, okay. Maknanya ni kan, power kan, kita dah power tu. Combo tu, eh, dia ada. Aku selalu semain tu. Cam fokus tu. Okay, okay.
tu. Kau kau hit hit. Oh ni dia. Kan. Siapa buat aku? Jika kami mati je. Tujuh. Saya perlukan heal. Jap jap. Mana? Kami kat mana? Botin tu kamu guys. Pamat Sari team tu kan nak, nak heal pun. Dia, dia kena sampai skill tu. Okay, aku function dulu kita. Kami ni satu cerita ni. Kami ni. Oh, damn. Saya mati, saya mati. Apa aku buat ni? Saya mati. Sekejap. Tekizei wa まるで恐ろしらみかのように突き進む。オッケー、あ、おじいちゃん。やりどら。あと、さ、なんか。どうぞ。 semua tertidur. Kontrol mati guys, sorry. Okay, outpost slash. Let's go. Okay, outpost. Aku tak ada skill ni. Okay, last. Itu last wave ni. Last wave. Eh, ada drum tu. Drum, drum. Ya. Yeah. Tapi nak heal. Aku dah, aku tak ada heal. Drum, okay. Drum, drum. Drum kat mana? 3, 2, 1 kat sini. Oh, tunggu ketuk lah. Sampai. Okay, last, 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 last. Good luck guys. Mana nak post lah. Okay guys, good luck guys. Kerja. Still ready. Aku kena ambil arrow tu. Jauh sangat daripada yang itu. Now,
Dah? Habis dah? Tak ada. Aku tak kira apa-apa. Ini ramai dah ni. You can do it. Apa sel sel screen aku ni? Yes, menang. Okay. Menang kan? Menang. Baik. Eh, sobat menang saya semua. クロードは手強い敵どもを打ち倒した。だが、誠の勝利へと至る道は長く、さらなる敵が待ち受けている。おい、大変。サミンちゃん。これはストーリーです。え？お、カメンクラン。おい、アクト敵。ダメやカメン。バイバイ。 Map ni aku tertidur tu. Aku biasa lari. Kenapa? Ha? Korang dah habis mati baru aku datang. Oh dia. Sebab aku cari hero tu tak boleh. So dah, last game lah. Dah habis lah. Habis. Screenshot dah. Update dulu. Power dulu kita. So macam mana ni? Habis lah. Biar. Member dah ngantuk. Bismillahirrahmanirrahim. Taufiq wa hidayah. Baik saya. Power lah kita kan. Belagau. Oh, aku dapat baju baru tu. Baik tu. Kenapa aku tak dapat baju lah? Putih eh. Aku punya mask je tak ada lopet. Sebab mask aku kan kena main story. Aku punya mask. Aku main story tak ada apa dapat. Bukan mas korang dapat power ke? Aduh. Smart kat ni. Tengok wajah aku nampak? Smart. Oi. Baju baru. Macam mana screenshot tu aku tak tahu tu. Screenshot kat kau punya ni lah tu. Kenapa? Kau punya controller lah tu. Kau pun tahu. Share. Shit. Eh aku. Macam nak dapat topeng. Cuk, tak reti tu. Warna merah. Dengan Kamen kan? Bukan.
Oh, story pun kau main kau. Aku mula main dulu dengan entah mana power kat dia. Tu lah. Dengan orang jelah kot. Kita ni tompang. Ah, let's game. No. Aku dah tak agak, aku keluar dulu.